السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العلم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسري أمري uhlul uqdatan min lisan yafqahu qawli Allahumma alimni ma jahiltu wa zakirni ma nusitu amma ba' Yang dikasihi tuan-tuan imam, tuan-tuan bilal, tuan-tuan siap Ahli jawatan kuasa surau, para satizah, para alim ulama' Tuan-tuan guru Hadirin hadirat muslimin muslimat ni kasih Allah sekalian Alhamdulillah syur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia waktu yang Allah berikan kepada kita dapat kita sama-sama hadir ke surau ni untuk solat maghrib berjemaah. Seterusnya Allah mengizinkan kepada kita untuk duduk lepas maghrib ni untuk sama-sama mendengar tazkirah maghrib, kuliah maghrib pada malam ini. Moga-moga dengan kehadiran kita ini Allah menurunkan rahmat kepada kita malaikat mendoakan taufik hidayah kepada kita Allah menjadikan hati kita ini hati yang yang lembut untuk patuh kepada perintah Allah Subhanahu wa taala dan kita membenci perkara yang yang dilarang oleh Allah dan Rasul ini. Allah jadikan kita ni asbab kita hadir ke surau ni amalan-amalan kita ni diterima oleh Allah Subhanahu wa taala asbab kita hadir ke surau ini kita yang dapat hadir isteri kita anak-anak kita semua Allah bagi hidayah insyaallah tuan-tuan ya sesaat berada pada jalan Allah lebih baik pada dunia dan seisi tuan-tuan Insya insyaallah okey ha? malam ini kita akan sambung pengajian kita kita menggunakan kitab al-majmu' syarah al-muhazzab nah ni kita sambunglah al majmu syarah muhazzad, muhazzab Rujukan mu'tabar fiqh ha? Mazhab syafi'i ha? Kita menggunakan kitab ini Dan dia punya bab yang kita belajar Salat-salat ha? Jumaat ha? Karya ha? yang hebat Karya agung Imam An-Nawawi Ini diterbitkan oleh Jabatan Mufti ha? Negeri Pahang Biasa kalau kitab ni ha? Sebut Imam An-Nawawi ni Kita ni mazhab syafi'i tak tolak lah ha? kan? ha? Memang kita pegang lah Ha, dan eh, boleh sebut Al-Majmuk syarah Azab ni orang tak komen lah. Biasa orang-orang terima. Ha? So kita, uh, kitab ni kita mula belajar. Dia bermula daripada bulan 12 tahun 2021. Kan? Uh, ni dah masuk bulan 6 tahun 2023. Setahun setengah. Setahun setengah kita berada pada muka surat kuliah kita. tak terakhir 8 hari bulan 5 yang lalu. Sebulan yang lalu. Kita berada pada muka surat 129. Jadi kalau tengok kan tebal dia banyak ni. Saya rasa lagi 3 tahun baru habis. kan? Lagi 3 tahun baru habis. Kau senang tebal ni lagi. Banyak ni setahun setengah. Ni ayolah 2 tahun lebih lebih kurang baru kita habis. Kan? Ha, tak perlu kita belajar. Tengok ilmu boleh. Ha, kefahaman tu insyaAllah kan, akan beri kepada kita. So kita kuliah kita, kita tak akhir pada 8 bulan 5 yang lalu. Pada muka 129. Eh, 29 kita berada pada tajuk pada hari ini insyaallah kita masuk tajuk berjual beli pada hari pada hari Jumaat ya berjual beli hukum bagaimana berjual beli pada hari Jumaat kita tengok sedikit sinopsis apa yang dah kita belajar dulu yang dah kita kongsikan bersama berkenaan dengan hukum solat Jumaat solat bagi kanak-kanak orang gila perempuan kita dah selesai solat orang musafir solat hamba persakit orang buta solat bagi orang bermukim Uh, solat Jumaat bagi orang yang tidak dengar azan Solat Jumaat bagi orang yang takut ditimpa hujan, menemani pesakit Solat Jumaat bagi orang yang ada uzur uh, Tetap hadir ke masjid bagaimana hukum solat Jumaat pada hari raya kan? Uh, kita dah bincang Kemudian solat zuhur bagi orang yang tidak wajib mengerjakan solat Jumaat Kita bincang dah Uh, hukum solat zuhur selepas luput waktu Jumat. Kita bincang dah. Hukum meninggalkan solat Jumat bagi orang musafir. Ha? Kita dah bincang dah. Itu tajuk yang terakhir. Hukum meninggalkan solat Jumat bagi orang yang musafir. Ha? Kita bincang dah sebelum fajar, lepas fajar, sebelum zuhur, sebelum waktu kita dah bincang. So, ha? hari ni kita masuk tajuk berjual beli pada hari-hari Jumat. Macam mana pula? Hukum kita ni businessman kan? Hari Jumat uh, nak buka kios ke depan tu kan uh, ada macam mana yang berkait dengan waktu bila yang boleh bila waktu yang yang tak boleh dan dan sebagainya surat 100 129 ni qala musannif rahimahullahu taala wa ammal bay'u fayunzaru fihi ni fa in kana qabla zawali lam yukrah wa in kana ba'da zawali wa qabla zuhuril imami kuriha ni fa in zaharul imamu وأذن المؤذن الروم لقوله تعالى إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وزروا البيع سورة الجمعة فإن تبايع رجلان أحدهما من أهل الفرض الجمعة والآخر ليس من أهل الفرض آثما جميعا لأن أحدهما توجه عليه الفرض وقد اشتغل عنه والآخر شغله عنه ندا، ولا يبطل البيع لأن النهي لا يختص بالعقد، فلم يمنع الصحة كالصلاة في الأرض، Maksubah Oh itu nyematan dia, dia lah Kita masuk Tiap-tiap kali kita masuk Bab baru Imam Nawawi dia kan Akan bawa matan dia ni Bawa sarap dia ni ha, Matan ni yang Yang kita syarahkan ha, Dan satu bab ha, Okey Kata pengarang ni kata Adapun jual beli ha, Ni jual beli kita bincang ni Pada hari Jumaat Adapun jual beli Maka perlulah dilihat padanya Ada beberapa perkara Yang perlu dilihat Jual beli pada hari Jumaat ni Satu jika jual-beli itu berlaku sebelum gelincir matahari, maka ia tidaklah mak makroh. Itu satu. Ha, ini dia penyematan je lah. Kita syarah kemudian. Kedua. Jika ia berlaku selepas gelincir matahari. Maksud gelincir matahari ni masuk waktu zuhur lah. Masuk waktu zuhur. Uh, bila lazat. atau gelincir. Jika ia berlaku selepas gelincir matahari dan sebelum kemunculan imam. Sebab bila gelincir matahari, oh azan. Azan. Azan imam tak keluar lagi. Habis azan, orang semua solat sunat dulu kan. Baru imam sampai. Ha, sebab itu imam tu sunat dia. Dia datang lewat. Kalau lagi Jumat, ha, ada. Itu ada kita bahas cerita tu. Jika ia berlaku selepas gelincir matahari dan sebelum imam, ha, kemunculan imam, menyaga tu tadi, maka ia, ia makro. Itu yang kedua. Yang ketiga, jika imam sudah muncul, dan muazzin pula sudah melaungkan azan maka jual beli itu hukumnya haram ya kerana ha, firman Allah Subhanahu wa taala idza nudiya lisalati yawmil jumaah fasau ila dzikrillah wazarul bait apa dia apabila dilaungkan azan untuk mengerjakan solat jumaat pada hari jumaat maka pergilah wahai orang-orang yang beriman ke masjid untuk berzikir kepada Allah dan tinggalkanlah jual jual beli. So digunakan dalil lah surah Jumaah ini ayat ayat 9 ya. Ha ayat 9 ni. Okey. Habis itu dia punya dia punya matan dia. Kemudian baru dia masuk nak masuk kepada syarah ni. Dia ada keterangan di sikit pada matan ni. Jika dua orang lelaki Ini masih pada matan dia lagi. Jika dua orang lelaki berjual beli. Padahal salah seorang daripada mereka adalah ahli solat fardu. Salah seorang tu ahli qaryah dan dia jadi ha, dia tu adalah ahli solat solat fardu. Manakala yang seorang lagi pula bukan ahli solat fardu Jumaat. Seorang tu jenis wajib solat Jumaat, solat Jumaat. Yang seorang tu kawan dia tah daripada Singapura datang bisnes sekali. Dia ahli Jumaat sini memang wajib solat Jumaat. Kawan dia daripada Singapura. Boleh lah nak ambil hukum musafir ha, ni kata kan. Ha, nah, mana kali yang seorang lagi pula bukan ahli solat fardu Jumaat. Maka kedua-duanya ber, berdosa. Kerana kewajipan solat Jumaat telah sampai masanya ke atas salah seorang daripada mereka. Sedangkan dia menyibukkan diri daripada kewajipan itu dengan ber, berjual beli. Dia kata. Manakala yang seorang lagi pula telah menyibukkan dan menanggungnya daripada ke kewajipan itu. Eh, okay, saya baca sekali lagi. Ingat dia kata, jika dua orang lelaki berjual beli, padahal salah seorang daripada mereka adalah ahli solat fardu Jumaat. ni, maksudnya waktu jumat lah dia langgar. Ini. Ha, dia langgar kan? Okay. Manakala yang seorang lagi pula bukan ahli solat fardu Jumaat, maka dia kira dua-dua berdosa kerana kewajipan salat Jumaat telah sampai masanya ke atas salah seorang aja walaupun salah seorang aja seorang tak wajib ha? sedangkan dia menyibukkan diri daripada kewajipan itu dengan ber, dengan berjual beli ha? manakala yang seorang lagi pula telah menyibukkan dan menanggungnya daripada ke, kewajipan itu kewajipan solat Salat jumaat tu. Namun begitu jual beli tersebut tidak tidak batal. Ha, tak ada pula dia kata kan tiba-tiba kita beli ya. Waktu dah ha, um, bil imam dah naik dah khutbah kan. Ah ha, dia dah sibuk jual beli kita beli jadi jadi tak sah pula jual beli tak dia kata. Namun begitu jual beli tersebut tidaklah batal. Kerana larangan daripada berjual beli apabila azan solat Jumaat di dilaungkan tidaklah khusus dengan akad jual beli sahaja. Oleh itu, larangan tersebut tidaklah menghalang kesahihan jual jual beli. Sama seperti solat di atas tanah yang yang dia yang dirampas. Solat tu kalau tanah yang kena rampas kan kita semayang atas tanah tu. Solat sah tapi salah lah. Kita kan ah ha, gitu. Maksudnya jual beli tu dia ha, tak tidaklah batal. Ha, tetapi ha, dari sudut berdosa tu orang, orang yang jual tu. Ha, so Hukum itu tak boleh kita kita pecahkan kepada beberapa bahagian. Kadang-kadang sini kita mungkin kurang. Macam saya dulu dekat bandar utama Damansara Mansara, dia solat dekat aa, surau tu memang banyak gerai-gerai depan, tu aa, gerai keliling tu. Belakang Jumaat banyak gerai jual kambing nasi kambingnya, nasi berani-nya kan. Macam-macam lah sebab bandar utama dan Mansara tu Kawasan tempat umum tempat orang kerja kan. Jadi bila Jumaat je tu, orang makan kan. Sampai azan ada lagi yang makan. Lepas azan pun ada lagi yang beli kan. Walaupun pihak surau, pihak masjid dah announce, dah bagi tahu kita tak tak boleh kontrol kan. Bila tahu. Jadi kita sini tak ada Jumaat kan. Jarang lah isu tu kurang lagi. Tapi kita tengok apa hukum yang terkait dia tu. Okey, huraian. Nah, huraian lah. Itu habis matan tadi. Huraian dia jual beli orang yang bukan ahli ahli jumaat ha maksudnya jual beli pertama dia letak tajuk jual beli orang yang bukan ahli ahli jumaat dalam perenggan ini terdapat beberapa persoalan dia kata pertama dia kata al-imam asy-syafi'i dalam kitab al-um ha dia kata al-um dan para ashab rahimahumullah berkata apabila dua orang lelaki yang bukan ahli solat fardu jumaat berjual beli kata. Maka ia tidaklah haram sama sekali dan tidak juga mak makruh. Ha ni poin yang pertama dia nak bagi yang pertama ni. Ha maksudnya kalau ada orang jual beli tu bukan orang sini. Memang bukan ah ha, bukan ahli Jumaat. Ha dia tak ada bukan ahli Jumaat ni bukan ada ke kewajipan ah ha, ha, yang ha, yang dia tanggung untuk solat-solat Jumaat. Dia banyak kategori kan. Banyak kategori Tiba-tiba yang bisnes tu orang perempuan Dia bukan ahli jumaat Haa Kita Kan kita dah belajar Syarat ni wajib jumaat tu siapa dia kan Orang lelaki Balik ha, Bukan sakit semua Kita dah cerita semua kan Ni yang bukan ahli jumaat Haa Tak masuk kita ni orang lelaki Bukan ahli jumaat Tak ada kewajipan tanggungan jemaat ha, kita orang rumah kita menyaga ke, anak perempuan kita menyaga. Bukan ah ha, ahli jemaat Maka, ha, kan yang pertama, Imam Syafi'i dan kita al-um dia, kemudian para ashab, ha, semua berkata ashab dan mazhab kita, mazhab Syafi'i, apabila dua orang, ha, sini dia kata lelaki ni. Okey, ya, saya, saya cakap dia umum sangat. Ha, apabila dua orang lelaki ni maksud orang lelaki Yang bukan ahli solat fardu Jumaat Maksudnya orang lelaki Tapi dia tak ada ha, Tak jatuh kepada dia ha, Kefarduan ha, Untuk solat Jumaat Maksudnya bukan ahli Korea sini lah Orang yang daripada luar musafir Ataupun ada masyakah dia Berjual beli Maka tidaklah haram sama sekali Dan tidak juga juga makruh Haram pun tidak Makruh pun pun tidak Kalau dia dua-dua tu Bukan ahli Ahli Jumaat Okey Kemudian dia letak tajuk bawah ni. Jual-beli antara dua orang Ahli Jumaat. Antara dua orang Ahli Jumaat dan antara Ahli Jumaat dengan bukan Ahli, Ahli Jumaat. Okay. Satu dia kata jual-beli antara dua orang Ahli Jumaat. Dua-dua tu, orang yang membeli tu, orang yang difardukan Semangat Jumaat. Dan yang menjual pun orang, orang Ahli Jumaat juga. Okay itu yang yang pertama. Ha, yang kedua dalam tajuk ni antara ahli Jumaat dengan bukan ahli ahli Jumaat. Seorang ahli yang difardukan Jumaat, seorang lagi bu bukan ha, bukan ahli Jumaat kata. Okey. Ha, ni ada dua point kat sini dia kata. Okey. Kemudian dia tulis sini yang yang kedua. Apabila dua orang lelaki ha, berjual beli, ha, dua orang lelaki pula. Ha, tadi dua orang lelaki yang bukan ahli solat fardu Jumaat dia kata. Okey, yang kedua ni apabila dua orang lelaki berjual beli dia kata. Padahal kedua-duanya atau salah seorang daripada mereka berdua adalah ahli solat fardu Jumaat. Maka, ha dia kata. Ha tengok dia kata ni, dua orang lelaki padahal dua-dua ataupun salah seorang daripada mereka berdua ahli solat fardu. Ha maka dia bawa sini. Tadi pendapat yang pertama, ni pendapat yang kedua. Maka dia kata yang pertama, jika jual beli itu berlaku sebelum gelincir matahari. Sebelum matahari tergelincir maksudnya sebelum masuk waktu waktu Jumaat sebelum waktu Zuhur maka ia tidak tidak makruh. Ha, maksudnya kalau kita nak menyaga kita menyagalah. Ah ha, kita menyaga sampai ha, sebelum waktu Zuhur, sebelum azan ha, kata. Kalau dia kata azan, ha, masuk di azan tu ada ha, dah dah berubah hukum. Ha, jual beli itu berlaku sebelum gelincir matahari maka ia tidak makruh. Masuk hukum dia ha, harus. Ha, kita buka pada pukul 10 pagi menyaga-menyaga orang beli pukul Jumaat dikatakan pukul setengah. kita pun sampai 1.29 tu kita berhenti kan ha 1.30 maka daripada pukul 10 pagi kita ni menyaga sampai pukul 1.3 hukum dia ha harus ha dia tak masuk dalam maka dalam makruh itu yang pertama yang kedua disebut sini jika ia berlaku selepas gelincir matahari kita pun menyaga menyaga menyaga, menyaga sampai waktu zuhur dengar bilal dah dah azan Ha, selepas gelincir matahari dan sebelum imam muncul ha, di azan, azan orang pun semayang sunat, imam belum naik dekat dekat mimbar lagi, belum bagi bagi salam gitu. so, nak sampai daripada azan sampai imam bagi salam naik mimbar tu bagaimana? Atau sebelum imam duduk di atas mimbar dan sebelum muazin memulakan Azan di hadapan khatib Maksudnya azan yang kedua Maka jual beli itu ha, Makruh secara karah ha, Karahatan tanzih Maka hukum dia ada nama makruh. Ha, makruh Makruh pula Jenis makruh macam mana dia kata ha, Makruh karahah tanzih Apa maksud dia karahatan tanzih Karahatan tanzih kata, Ialah hukum bagi perkara yang Dituntut oleh syarak Dengan tuntutan yang Tidak tegas supaya dia ditinggalkan. Sesiapa yang meninggalkannya akan diberi pahala. Sesiapa yang melakukannya pula tidaklah ber, berdosa. Contoh, dia bagi contoh lain lah ni. Ha, ni keterangan bawah footnote dia. Contohnya, berpuasa pada hari Arafah bagi orang haji. Ha, manakala karohat tahrim. Ni jenis ni. Kan, satu karohat tanzih ni. Kan, yang sebut karohat tanzih. Ada pula satu lagi dia kata, manakala karohat tahrim pula ialah hukum bagi perkara yang dituntut oleh syarak dengan tuntutan yang tegas supaya ditinggalkan. Ha, so dia ada dua. Satu, karahah tanzih. Yang lagi satu, karahah tahrim. Ha, kalau tahrim ni, tuntutan yang tegas supaya ditinggalkan. Tetapi tuntutan tersebut kurang daripada tuntutan supaya meninggalkan perkara yang yang haram. Tak sampai peringkat Peringkat haram tapi sangat dituntut. Sesiapa yang meninggalkannya akan diberi diberi pahala. Sesiapa yang melakukannya pula akan diseksa dengan seksaan yang kurang daripada seksaan yang disebabkan oleh uh, melakukan perkara yang, yang haram. Maksudnya kena seksa juga kerana tahrim ni tapi tidaklah uh, seberat yang dia melakukan betul-betul perkara yang, yang haram. Contohnya solat sunat mutlak ketika matahari tu terbit atau atau terbenam ini waktu-waktu yang yang haram yang haram solat solat sunat dia solat ada solat solat, solat sunat yang diharamkan antaranya ketika matahari terbit dan juga tenggelam saja-saja kita buat sembahyang sunat pada ketika itu ha maka itu termasuk dalam karatah tahrimah kata pengarang ni dekat sini dia kata sila rujuk al fiqh al manhaji oleh doktor Mustafa al khin dan lain-lain so maksud je dekat sini ha, kita baca balik nombor dua. Jika ia berlaku selepas gelincir matahari dan sebelum imam muncul atau sebelum imam duduk di atas mimba dan sebelum muazzin memulakan azan di hadapan khatib, azan yang kedua, maka jual beli itu hukumnya mah makruh. Makruh karuhah tan tanzih. Makruh yang yang bukan yang yang berat. Ha, tuntutan yang tidak tegas supaya ditinggalkan. Maksudnya makruh tapi makruh ini ringan makruh tahrim makruh yang yang berat ya tengok okey okey habis kat situ Dia tengok musad 1 1 3 2 tu yang kedua kemudian dia bawakan yang yang ketiga pandangan yang ketiga ya yeah, nombor ketiga kata jika jual beli itu berlaku ha, selepas imam duduk ha, tadi ha, selepas imam duduk Dia duduk di atas mimbar dan muazin mula melaungkan azan azan apa azan yang yang kedua maka jual beli itu haram ah oh, dia dah masuk peringkat haram tadi makruh tanzih ha, ah kalau dah kalau dah mula ha, muazzin tu dia azan yang kedua kita duk habis lagi jual beli kat luar tu kan maka dia kata jual beli itu haram ke atas kedua-dua belah pihak penjual dan pembeli yang main tuan-tuan eh? okey ah ha, dua-dua dia sebut ni ah ha, haram kedua-dua belah pihak yang jual pun haram yang beli pun haram kan ha, bukan maksudnya yang jual je yang salah kita duk pergi beli pun dengan khatib dengan khutbah tu azan pun kita pergi beli dah hukum dia kat sini disebut dalam kitab ni jadi eh? haram kedua-dua belah pihak penjual dan pembeli sama ada mereka berdua merupakan ahli solat fardu jumaat atau salah seorang daripada me mereka sah sahaja ha tu salah seorang sama ada dua-dua tu yang diwajibkan fardu Jumaat ataupun salah seorang aje diwajibkan fardu Jumaat kalau ha, ha, azan yang kedua dah bermula maka hukum dia haram telah disebutkan dan kitab ini namun begitu jual beli mereka masih sah dan tidak tidak batal boleh putuskan beli tapi hukum dia haram tapi benda tu sah ha, tak ada pula tu. jadi terbatal pula ha, jual beli tu sah okey Okey. Habis ha, tu tiga perkara dalam dalam pandangan yang yang kedua. Ha, kalau kita balik tadi. Kalau pandangan yang pertama tadi kata Imam Syafi'i dan kita al-Um dan para sahab dia kata apabila dua lelaki, dua orang lelaki yang bukan ahli solat fardu Jumaat berjual beli, Maka ia tidaklah haram sama sekali Dan tidak juga mak, makro Secara umum dia kata gitu, kan? ha, Kemudian baru dia pecahkan Dua orang lelaki yang jual beli ha, Kemudian waktu dia bila Sebelum tergelincir matahari Selepas tergelincir sebelum azan yang kedua Kemudian bila masuk azan yang kedua Bermula daripada harus Jaiz Lepas itu masuk kepada makro ha, Makro ha, tanzih Kemudian dia masuk kepada hukum ha haram. Masuk oh, so ada tiga bahagian situ. Okey. Dalil bagi semua hukum di atas adalah dalam kitab yakni telah disebutkan oleh pengarang dalam matan kitab Al-Muhazzab -Al yang depan tadilah dia kata. Al-Ban Al-Bandaniji dan pengarang Al-Uddah berkata, jika salah seorang daripada mereka berdua merupakan ahli solat fardu Jumaat, manakala yang seorang lagi bukan ahli solat fardu Jumaat. Maka jual beli itu hanyalah haram ke atas ahli solat fardu Jumaat tersebut. Tadi dia kata, dia dah pecahkan kepada tiga bahagian. Yang ni dimula datang pendapat-pendapat kaul dalam dalam mazhab kita. Ini kata siapa pula ni? Al-Bandanji Al, -Bandhan, Al ni Ha, pengarang kita udah dan kitab dia pula sebab ni pandangan ulama ada benda-benda khilaf ada mula masuk benda-benda yang khilaf jika salah seorang pada mereka berdua merupakan ahli solat fardu Jumaat manakala yang seorang lagi bukan ahli solat fardu Jumaat maka jual beli itu hanyalah haram ke atas ahli solat fardu Jumaat saja kalau dua orang seorang tu oh, memang dia ni far, ahli ya, fardu Jumaat seorang lagi tak maka yang ke atas seorang yang wajib bagi dia solat Jumaat lagi yang yang jadi yang jadi haram dia kata tadi. Manakala bagi yang seorang lagi itu pula ia makruh dan tidaklah haram. Ha, so dia dah mula ha, pecahan tu dah berbeza hukum. Ha, berbeza hukum maksudnya yang ahli solat Jumaat aja haram. Yang bukan ahli itu jadi ha, makruh sahaja. Okey disebut dekat ni kaul ini ganjil lagi lagi salah ni ha, dalam pandaniji ni kaul ini ganjil lagi salah kaul yang sahih ialah memutuskan bahawa jual beli tersebut haram ke atas mereka mereka berdua ini maksudnya dah dah azan ha, dah azan yang kedua tadilah ni diceritakan pandangan yang lain ha dia kata kaul yang kata gini ganjil seorang je yang jadi haram seorang lagi tak haram dia kata dia kata dan, dan disebut sini kaul yang sahih yang sahih yang betul dia kata memutuskan bahawa jual beli tersebut haram ke atas mereka berdua dua-dua sekali. Ini dinaskan oleh Al Imam Asy-Syafi'i dalam kitab Al Um dan disepakati oleh para ashab. Dalilnya adalah dalam kitab yakni telah disebutkan oleh pengarang dalam matam kitab kitab Muhazzab depan tadi. Sang so, ni dia nak bagi kita faham, nak bagi kita faham bahawa dalam mazhab Syafi'i ada juga pandangan-pandangan yang lain pandangan yang ganjil. Ha, kan? Tadi kita sebut apabila uh, Bilal dah mula azan yang kedua, kalau ada jual beli, tukang jual pun haram, tukang beli pun haram. Dua-dua haram. Cuma jual beli tu sah. Kan? Dua-dua haram. Tiba-tiba ada dalam satu kitab Al-Uddah, Karangan Bandaniji ni dia kata, tak, yang ahli Jumaat je yang katakan haram. Yang bukan ahli tak. Maka pandangan itu disanggah. Dalam kita Al-Muhazzab Dia kata tak bukan gitu Dia kata pandangan ni adalah pandangan yang ganjil Maka tak boleh lah kita nak pegang ha, pandangan, itu. Ha, pandangan itu Pandangan tu pandangan yang ganjil ha, Sebab apa? Sebab ha, dalil ha, Imam Syafi'i Dia sebut dah pada pada depan ha, matan tadi okey. Kemudian ha, kata pengarang Para ashab kita pada ashab kita berkata, pengharaman jual beli itu terhasil dengan muazin mula melaungkan azan. Kerana zahir ayat Al-Quran yang mulia yang telah disebutkan sebelum ini Jika mu'azzin melakukan azan sebelum khatib duduk di atas mimbar Maka jual beli itu makruh dan tidaklah di, diharamkan ha, Dia punya keyword dia kata Ashab pula Tadi Imam Syafi'i punya kata Ini ashab pula ulama-ulama dalam mazhab Syafi'i dia kata Bermulanya pengharaman jual beli itu ha, Keyword dia bermula dengan, dengan azan ha, Dia kata Uh, apabila mula ha, uh, muazin mula azan kerana apa kerana zahir ayat Quran yang mulia tu yang disebut izanu iz dia fasau dia kata izanu dia lisalah fasau ila zikrillah tu yang telah disebutkan sebelum ini jika muazin melakukan azan sebelum khatib duduk di atas mimbar maka jual beli itu makruh dan tidaklah di diharamkan uh, kalau azan yang pertama tu tidak diharamkan okey itu kata kata ashab. Ah, setuju. Maksudnya ulama-ulama ada -ulama mazhab Syafi'i setuju pandangan begitu. Ini telah dinaskan oleh Imam as syafii dan disepakati oleh para ashab. Jika turut ia turut dinukilkan oleh Ibnu As-Sabbah daripada Nas Imam as syafii serta disebut dengan jelas oleh Al-Mutawalli dan dan lain-lain. Maksudnya pandangan yang mengatakan orang berniaga, orang berniaga sebelum uh, azan yang kedua azan yang kedua hukum dia makruh ha, kan sebelum azan yang kedua start azan pertama nak sampai azan yang kedua kalau ada orang hukum dia makruh ha, itu kita pegang selepas azan yang kedua dia jadi haram yang ni Imam Syafi'i kata gitu ashab dalam mazhab kita ulama-ulama dalam mazhab kita pun kata gitu dan juga ramai lagi ulama-ulama dikatakan asabah mutawali kan semua pun setuju kan? pandangan begitu okey ah uh, alright okey kita masuk satu tajuk uh, tajuk dia apa jual beli sambil berjalan ke ke masjid uh, tadi orang menjaga tepi kan penjaga senang ni ada jenis pula satu jenis jual beli sambil uh, berjalan ke masjid. Ha sambil nak pergi masjid tu ada orang jual beli. Kita pun sambil-sambil tu beli pula tengok apa ada perbincangan ha bentuk macam itu dia kata. Apabila kita mengharamkan jual beli tersebut, maka ia adalah bagi sesiapa yang duduk berjual beli di tempat yang lain dari daripada ma masjid dia kata. Apabila kita mengharamkan jual beli tersebut, maka ia adalah bagi sesiapa yang duduk berjual beli di tempat yang lain daripada masjid. Adapun jika dia mendengar seruan azan lalu bangun dengan segera sambil menuju ke masjid. Lalu dia berjual beli dalam perjalanannya sambil berjalan dan tidak berhenti. Atau dia duduk di dalam masjid lalu berjual beli. Maka ia tidaklah haram. Tetapi mak makroh. Okay. Ha, perkara ini disebut dengan jelas oleh mutawalli dan lain-lain ia juga zahir yakni jelas kuat dan berasas kerana tujuan dan hikmah di sebalik larangan berjual beli apabila azan solat Jumaat dilaungkan adalah supaya seseorang itu tidak bertangguh atau lewat pergi ke masjid untuk mengerjakan solat solat Jumaat okey ha ini kata jual beli sambil berjalan ke masjid tadi dia nak bagi kita faham kenapa jual beli ni uh, diharamkan kenapa jual beli tadi diharamkan sebab dia kata bila jual beli dia duduk kat situ ada orang jual dia beli dia dekat situ dia tak bergerak maksudnya dia tak bergerak pergi ke ke masjid sedangkan dalam matan ni tadi ya ha? yeah. dalam nama Imam Nawawi disebut izanu dia li solah ada perkataan ni fasau fasau ila dhikrillah fasau ni maksud dia bersegera Ha, bersegera, bergerak, bersegera pergi ke, ke masjid. Ha, okay. Bila ada buatan pasau, bergerak dengan bersegera, maka dia buat satu tajuk. Bagaimana pula jika jual beli sambil berjalan ke masjid. Maksudnya dia terima ayat tu, ha, pasau tu ada. Dia buat benda pasau. Yang dalam ayat tu suruh, suruh pasau, bersegera pergi masjid. Tapi sambil dia bergerak pergi masjid tu, dia jual beli juga. Ha, macam ni isunya. Macam tadi memang dekat luar kan. Ah ha, orang tu jual beli maka berhenti dia tak ada pass out itu bergerak ke masjid ini enjin ni ha, bergerak pergi ke ke masjid pula sambil-sambil ha, tu maksudnya ayat Quran tu diikut dia tidak menyanggahi ayat Quran cuma dia ikut tu dalam keadaan dia ikut tu dijual beli juga ha, kan kalau tadi memang betul-betul terhenti dekat eh, luar ah ha, dia memang dia jual beli terus dia tak bergerak ke masjid ah ha, tu salah haram tu ulama kata tapi jenis yang ni dia ikut Arhan ayat Quran itu ha, maka dibahaskan. Okey kita ulang balik. Ya. Apabila kita mengharamkan jual beli tersebut maka ia ha, maka ia adalah bagi sesiapa yang duduk berjual beli di tempat yang lain daripada masjid. Maksudnya dia memang berhenti dia jual beli maka itu hukum yang yang haram ha, yang pertama tadi. Okey itu spek jenis yang pertama. Okey. Adapun jika dia mendengar seruan azan Seorang tu dah dengar azan yang pertama Dah dilarungkan Lalu bila dia dengar azan Mungkin dia duduk ha? Ujung kita katakan Jalan kamis sana Dengar ah, azan dah dilarungkan Dia pun bergerak Jalan kaki Jalan kaki nak ke surau Haji Maksum kan ha, Dia pun bergerak Jadi dia dah Lalu dia bangun dan segera bergerak sambil menuju ke masjid. Maksudnya dia dah ambil dah maksud ayat tadi yang kata izanu dia ada solat di majlis fasau ila Dia pun dengar azan, oi, oh, bangun cepat jalan. Ah ha, tengok. maksudnya dia ikut dah arahan Allah tu. Dah mayat surah Jumaat ah itu dia kata. Ha, lalu dia bangun dengan segera sambil menuju ke masjid. Kemudian takdir Tuhan on the way tu. Ha, on the way ni baru dia buat kerja. Ha, kan? Lalu dia berjual beli dalam perjalanannya on the way tu ada sambil-sambil tu dia sambil-sambil ya? tu dia beli kan ha. sambil berjalan dan tidak berhenti ha tengok isunya tadi berhenti yang tak boleh kan dia sambil-sambil jalan tu beli boleh kutip mana ambil ambil orang letak yang longgok satu selonggok 2 ringgit 2 ringgit ke dia pun letak 2 ringgit ambil letak dua ringgit ambil barang-barang dia beli kan ha, mudah kita nak faham dia tak berhenti dia teruskan perjalanan kata sambil berjalan dan tidak berhenti Atta dia duduk di dalam masjid itu jenis jenis yang pertama tadi. Ha, maksudnya dalam yang bergerak on the way dia bergerak masuk ha, nak ke masjid dia tak berhenti sambil tu jual beli. Itu satu spek. Kemudian kata pengarang ni kata atau dia duduk dalam masjid. Tadi suruh fasau ila zikrillah iza nu dia ila iza nu dia solat di Jumaah fasau ila zikrillah maksudnya suruh bersegera datang ke masjid kalau dia duduk dalam masjid tak, macam mana kan ah kan maksudnya dia dah selesai dah ikut hukumnya yang dikendaki oleh Allah dia kata atau okey dia buat yang kedua atau dia duduk di dalam masjid dah duduk dah dalam masjid dah sampai kemudian azan ah kan lalu dia bujol beli tengah duduk tu boleh lagi buka Shopee Ha, beli barangan ha, juga beli tengah duduk azan pula boarding pula dengan semua azin ni aduh letih dengar tengah-tengah hari menderi dayu, dayu ni dia pun buka sempat jual beli buka shopping. okey ha, dalam majlis lalu berjual beli maka ia tidaklah haram tetapi mak makruh Okey, ha, so dia ambil kat sini. Ni ya, ha, dia punya main ha, main point dia kat sini, maka dia kata tidaklah haram tetapi ma makruh dia kata. Perkara ini disebut dengan jelas oleh mutawalli dan lain-lain. Ha, dia kata. Ia juga zahir yakni jelas, kuat dan dan berasas. Kerana tujuan ha, kerana tujuan dan hikmah di sebalik larangan berjual beli apabila azan solat Jumaat dilaungkan adalah supaya seseorang tu tidak bertangguh atau atau lewat. So poin yang dia sangat dia nak sentuh dalam tajuk ini dia tak boleh bertangguh ataupun lewat. Dia kena bergerak, pass out, kemudian duduk dalam dalam masjid. Cuma isunya dah bergerak ataupun jual beli juga. Dah duduk dalam masjid pun jual beli juga. Maka dia kata tadi, tidaklah haram. Tetapi memang makruh. Uh, okay. Ha, eh? alright. Kemudian ha, uh, dia masuk tajuk lagi. Uh, satu tajuk kecil dia masuk ke sini. Urusan-urusan selain jual beli pada hari, hari Jumaat. Uh, urusan urusan selain jual beli pada hari hari jumaat dia kata. dia tajuk letak sini yang, yang ketiga ah jenis tajuk yang ketiga. Apabila kita mengharamkan jual beli dalam persoalan persoalan tertentu dalam tajuk ini ah yang haram tadilah azan yang kedua. Maka diharamkan juga ke atas seseorang itu segala akad. Jual beli ni dia akan ada akad. Bagi itu mazhab Syafi'i dia akan ada akad. Aku jual ha aku beli aku jual aku terima kan ha, dia kata apabila kita mengharamkan jenis jual beli dalam isu-isu ha, tentang tajuk yang kita bincangkan ini dia kata maka diharamkan juga ke atas seseorang itu segala jenis-jenis akad maka segala jenis yang ada melibatkan akad akad pihak pertama dan juga pihak kedua juga diharamkan pekerjaan dan perkara yang menyebabkannya sibuk leka atau terganggu daripada pergi ke masjid untuk mengerjakan solat solat Jumaat. Ha tu, dia kata, kan? ha, jadi maka diharamkan juga segala bentuk jenis akad. Yang mana ha, sama ada pekerja akad ke pekerjaan ke perkara yang menyebabkan dia tak dapat nak bergerak pasau ila zikrillah tadi. Sibuk, leka, terganggu daripada dia nak pergi masjid terhenti ha, untuk mengerjakan solat solat jumaat uh, maka diharamkan juga huh? uh, bentuk huh? macam tu kata kemudian kata pengarang lagi perkara ini telah disepakati oleh para ashab maksudnya ulama-ulama kita mazhab syafi'i so, setuju huh? pandangan be begitu antara para ashab yang menyebutnya dengan jelas ialah syekh dalam kitab at-tahzib dalam kitab tahzibnya pengharaman ini berkekalan sehingga mereka selesai ini daripada salat, salat Jumaat. Maksudnya haram tu kekal sampai ha, selesai salat, salat Jumaat. Bukan maksudnya haram orang yang jual beli tu je tadi. Maksudnya kita yang buat kerja-kerja lain tu, yang bukan jual beli tu pun haram juga hukumnya. Ha, di yang ketiga ni. Tak boleh kata, oh tajuk jual beli, jual beli. Tak boleh, tak, tak. Segala jenis hakat, segala jenis pekerjaan yang kita buat. Kita pergi dekat luar tu pula, pergi ikat batu kan. Apa tepi, Mas, tepi masa surau orang sampai Jumaat dia pergi ikat batu buat simen pula kan. Kan. Ah oh, tak leh. Ni termasuk ni dia kata. Segala jenis pekerjaan, segala jenis akad ataupun segala jenis kerja yang sibuk, yang leka, yang mengganggu daripada pergi dia ke masjid, maka semua tu termasuk dalam perkara yang yang diharamkan. kita kena ingat lah ni. Jangan ingat kita rasa macam kantoi kau duduk tepi-tepi masjid ni je. Tapi kita duduk kat rumah pun buat kerja lain kantoi juga. <guluh> ni masuk. Ha, ada perkara yang, yang diharamkan. Kita tak boleh sebut ni. Okey. Kemudian kata perkara ni dia sepakati oleh ashab. Masuk dalam mazhab kita ni ulama-ulama semua. Ha, bersetujulah dengan pandangan ber begitu eh. Okey, dia kata dan pengharaman tu kekal bermula daripada azan yang kedua tadi tu kan dia mula azan yang kedua tu bermasuk haram azan yang kedua tu kekal sampai selesai imam bagi bagi salam imam habis salam assalamualaikum baru selesai jadi hilang haram tu oh, dah, dah masa tu kita tanggung jelah benda haram yang yang kita buat ya okey habis ha, tajuk tu kemudian dia buat tajuk sini tajuk ni tak banyak sangat pendek aja dia dah Perbandingan mazhab tentang kesahihan jual beli yang diharamkan pada hari hari Jumaat. Habis tu tadi cerita tentang mazhab Syafi'i. Okey, sang ni dia bawa pula perbandingan. Nak tengok mazhab lain pula tentang sahih ke jual beli yang diharamkan pada hari hari Jumaat. Ya, okey. Ini suatu tajuk cabang tentang mazhab-mazhab para ulama ha, apabila mereka berdua berjual beli dengan jual beli yang diharamkan selepas eh, seruan azad. Maksud ni ni cerita ni jenis Kita tak ambil jenis makruh tu tak nak itu memang dah okey dah. Maksudnya ada keringanan kita ambil jenis haram ni aja. Ah ha, dia kata. Jenis haram tu kita nak bincang dia kata. Pegangan mazhab kita ialah jual beli itu itu sah. Dari sudut jual beli, jual beli itu sah dia kata. Inilah juga yang dikatakan oleh Imam Abu Hanifah dan ashabnya. Imam dalam mazhab uh, Hanafi pun kata benda yang sama. Maksudnya jual beli jual beli itu sah. Ha, uh, maksudnya tak tak terbatal. Satu dia kata. Okey. Kemudian yang kedua dia kata Imam Ahmad. Ha, uh, Imam Ahmad uh, dalam mazhab ha, um, Hambali. Kemudian uh, Daud Daud Zahiri lah ni. Ha, uh, kemudian ya, uh, Imam Malik dalam mazhab Maliki. Uh, dalam satu riwayat daripadanya berkata jual beli itu tidak tidak sah. Ah so kalau tadi disebutkan uh, mazhab kita jual beli sah cuma uh, benda yang dibuat tu haram jual beli sah kemudian mazhab Hanafi kata sah juga tetapi Imam Ahmad uh, Daud Zahiri, Imam Malik salah satu pandangan dalam uh, mazhab Maliki dia kata bahawa jual beli itu tidak tidak sah Ha, sampai peringkat itu maksudnya lebih lebih keras lah maksudnya kalau kita kita kumpulkan ni dah buat lima mazhab dah ni ha, empat mazhab maksudnya mazhab yang kata jual beli tu sah mazhab kita syafi'i dan juga mazhab ha, hanafi jual beli tu sah perkara tu haram jual beli sah ok lagi dua mazhab lagi mazhab ahmad hmm, hambali dan juga mazhab maliki kata jual beli tu tidak tidak sah ha, nampak lah ada beza sikit benda buat tu confirm dah haram tapi yang jual beli tu ha, ada kata sah dan ada kata tak sah kalau kita ni ha, berpegang kepada mazhab ha, mazhab Hambali maka tak sah lah jual jual beli tu ha, kena, ha, kena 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 pe, apa perbaiki kita semula habis tajuk tu ha, pendek je ada beberapa muka surat ni ha, dalam satu dalam ha, tiga tiga lain okey kita masuk ha, tajuk baru ha, muka surat 134 tempat mendirikan solat solat Jumaat Ha, tadi jual beli ha, ni kita bincang dia tempat pula bagaimana tempat mendirikan solat solat Jumaat qala musannif rahimahullahu taala belum masuk ya masuk belum ya Aduh 2 minit lagi ayat ya. qala al musannif rahimahullahu taala wala tasihul jumu'atu illa fi abniyatin mujtami'atin yastawtinuha man tanqaidu bihimul jumaah dia kata min baladin aw qaryatin li'annahu lam taqumil jumaah fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wala fi ayyamil khulafa illa fi baladin aw qaryah Walam yungkal annaha uqimat fi Badui, dia kata fa in kharaja ahlul balad إلى خارج البلد فصلوا الجمعة لم يجوز لأنه ليس بوطن فلم تحصيها فيه الجمعة كالبدوي وإن و وإن هدم البلد فأقام أهله على إمارته فحضرت الجمعة لازمهم إقامتها لأنهم في موضع إِسْت al Okay, ini, ini matan dia. Tajuk membincangkan tentang tempat nak mendirikan salat. Salat Jumat tu bagaimana? Okay. Kata pengarang. Kata, ha. Salat Jumat tidak sah. Melainkan di dalam kawasan bangunan-bangunan yang berhimpun dan didiami oleh orang-orang yang salat Jumat itu sah dengan dengan mereka. Kata. Di pekan atau kampung. Kerana solat jumaat tidak pernah didirikan pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan zaman para khalifah melainkan di pekan atau kampung saja. Tidak pernah pula diriwayatkan bahawa solat jumaat ada didirikan di kawasan pedalaman, Jika para penduduk pekan keluar ke kawasan luar pekan ini ha, ni kita bincang apa jenis-jenis pekan dia ni lalu mereka mengerjakan solat jumaat di luar pekan maka ia tidaklah ha, harus kerana tempat tersebut bukanlah tempat ke, kediaman oleh itu solat jumaat tidak sah dikerjakan di tempat itu sama seperti kawasan pedalaman eh bagi الله أكبر الله حي علي الصلاه muslimin muslimat hadirin hadirat yang dikasih sekalian ya. Uh, tadi ha, uh, kita membicarakan uh, tajuk uh, tajuk berkaitan dengan berjual beli pada pada hari Jumaat ya. Uh, berjual beli pada hari Jumaat ni dalam mazhab kita dipecahkan ada beberapa bahagian ya. Uh, bagi kita lah ahli-ahli Jumaat ni. Uh, dikatakan kalau sebelum waktu Zuhur tu ah uh, dikatakan harus uh, sebelum azan. Ha, kemudian bermula daripada azan pertama sampai sebelum azan yang yang kedua. Dia sebut sebagai makruh. Makruh tan, tanzih. ah ha, yang kedua. Kemudian makruh. Makruh yang ingat. Bila bermula je, Bilal azan yang kedua dia masuk haram sampailah ha, imam bagi bagi salam. itu tajuk bujual pedi pada pada hari hari Jumaat. Ha, kemudian dalam mazhab kita Uh, yang haram jual beli start daripada azan kedua tu uh, haram jual beli tetapi adakah sah jual beli itu uh, jual beli dan mazhab kita tetap tetap sah uh, kemudian cuma ada mazhab lain yang mengatakan dia jual beli pun tidak sah bukan setakat uh, kita jual beli itu haram tapi Hukum sah tu juga Jadi tidak Tidak sah Itu mazhab sebahagian Daripada mazhab Maliki Dan juga mazhab uh, Hambali Yang kata sah tadi kita Syafi'i Dan juga ha, Hanafi Itu kesimpulan daripada berjual beli pada hari, hari Jumaat bagi kita lah ahli hadis solat solat Jumaat tu ada dia. Kemudian tajuk ah ha? tajuk yang ni yang baru ni tempat mendirikan solat Jumaat. Ini kita bincang detail pada kuliah yang akan datang. Cuma kerangkanya tajuk ni nak bincang tentang solat Jumaat tu kena dalam bangunan ke, boleh luar bangunan, dekat padang ke ataupun kalau kampung kita ada border tepi kampung luar luar tu boleh kita buat solat Jumaat luar border lah. Ha, kita katakan contohnya jalan ni, belah sini kampung kita. Tiba-tiba kita solat Jumaat, belah sana. Boleh ke tak boleh kan? Ha, ataupun kita solat Jumaat dalam kemah, dalam perjalanan. Cukup orang. Ha, perjalanan musim panas, musim sejuk kan? ah ha, kita berubah kemah berubah tempat sebab dia nak solat jumaat ni kena tempat tu ah ha, isunya pada tempat boleh tak tahu tu juga dia dibahaskan ha. dan kira ada beberapa pandangan itu. insyaallah kita tengok pada kuliah kita yang yang akan datang insyaallah auzubillahi minasyaitanirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain allahumma ajal jam'ana haza jama'an marhuma wa tafarraquna min ba'dihi tafarraqun maksumah wala جَعَلِ الله ما فينا ولا معنا ولا ما يتبعنا شقيا ولا تُرُونَا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته